semalam pun saya dah sebut tentang pelajar-pelajar di IPTA dan IPTS yang ingin kembali. Walaupun saya telah sebutkan dalam PC yang lepas, tapi masih ada rayuan dan sebagainya. Kita juga, seperti saya sebut, kita mendengar pandangan daripada pihak Kementerian Kesihatan. Kita mendengar pandangan daripada PDRM dan sebagainya. Maka kita memutuskan bahawa pelajar-pelajar di universiti-universiti ataupun IPTA-IPTS diminta terus kekal di universiti masing-masing. InsyaAllah kebajikan mereka, makan minum mereka akan terus ditanggung oleh kerajaan. Jadi saya harap tidak timbul lagi perkara-perkara yang saya bangkitkan tadi. Jadi semua keputusan ini adalah berdasarkan kepada tindakan ataupun usaha bagi memastikan usaha kita untuk memutuskan rantaian dan membendung penularan COVID-19 ini berjaya. Dan begitu juga, kita juga tidak mahu berlaku pergerakan secara besar-besaran yang tentu saja akan menyukarkan pemantauan pihak polis untuk menjaga supaya pergerakan besar-besar ini mungkin jika dibenarkan akan menjadi kluster baru, iaitu untuk penularan baru bagi COVID-19 ini. Jadi saya harap rakyat semua, pelajar-pelajar semua faham tentang tindakan ini, kerana tindakan ini adalah untuk menjaga kepentingan mereka dan kepentingan keluarga mereka atau masyarakat di sekeliling mereka apabila mereka pulang ke kampung. Jadi itu saja yang saya nak umumkan hari ini.